Kami di negeri Pahang, Perikatan Nasional ada 17 kerusi DUN. BN dia ada 18 kerusi DUN. Satu sahaja lebih. Satu pun kerana dalam pilihan raya yang terakhir, don Tiuman memenangi hanya 500 undi daripada orang asli. 500 undi yang kita letakkan calon muslimat di Don Tioman. Tapi insyaAllah belum, belum lagi mungkin masanya. InsyaAllah kami mengharapkan muslimat yang kami letakkan di Don Tioman. InsyaAllah kami mengharapkan akan diangkat sebagai YB di peringkat Don dalam PRU yang ke-16. InsyaAllah. Tolong doakan kejayaan kami. Dan kalau kita lihat dalam parlimen, kita ada 14 parlimen di Pahang. Tujuh parlimen dimenangi oleh Perikatan Nasional. Tujuh. Bila sebut tujuh, dua daripada bersatu, lima daripada parti Islam. Selebihnya adalah UMNO dia dapat dua parlimen, selebihnya DAP. Tujuh-tujuh sama. Itulah pertarungan yang sengit di peringkat negeri Pahang. Dan sekarang kami berusaha untuk PAS Teraju Pahang Slogan ini sangat mengerunkan bagi Barisan Nasional dan juga DAP khususnya Kerajaan Negeri Pahang sekarang. Apa yang berlaku kita lihat kalau di Terengganu sapu bersih di Negeri Pahang, kawasan-kawasan di peringkat tengah. Kalau saya sebutkan di Temerloh, kita ada satu parlimen, kita ada tiga don. Satu DAP, dua PAS, BN kosong. Jerantut kita ada empat kerusi dipertandingkan. Satu parlimen, tiga don. Tiga don ini semua pas. Parlimen pun pas. BN kosong. Di peringkat Maran kita ada empat kerusi. Parlimen satu, tiga don. Semua sapu bersih oleh pas. Satu daripadanya kalau kita kata di Maran satu bersatu. Maksudnya Perikatan Nasional. BN kosong. Bermakna kalau kita lihat pula ke sebelah timur di IM Indaramakota Pahaya besar kita lihat selamat datang kepada Datuk Seri MB Menteri Besar Negeri Terengganu Alhamdulillah Apa yang kita nak suarakan bahawa kedudukan AMNO begitu getir hingga mereka sanggup bekerjasama dengan DAP kita dapat lihat isu-isu yang sungguh mencemaskan bagi mereka. Bukan saja peringkat nasional, isu-isu yang berkaitan kegagalan kerajaan amdab sebenarnya menguruskan pentadbiran negara. Kita dapat melihat berbagai isu yang berkaitan tak adanya beras tempatan bertahun-tahun. Pergi ke mana beras ini? Rakyat menyuarakan Berbagai subsidi dipotong, harga barang begitu tinggi. Sekarang isu my kios yang diletakkan, yang, di, yang kita lihat digerakkan oleh menteri Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan. Apa yang berlaku? Kios tidak diuruskan dengan baik. Banyak lagi isu agama, isu pendidikan, isu kita lihat makanan kita, harga barang. Masya Allah. Dan kita lihat suasana pemilihan yang terbaru dalam perikat PKR. Semua dapat tahu apa yang berlaku. Sehingga dua menteri meletakkan jawatan. Kita tunggu satu menteri lagi. Menteri dalam negeri. Kita tunggu. Apakah dia juga ataupun dia nak bertahan dengan kerusi menteri. Kita tunggu. Apa yang akan berlaku kepada rakyat? Kalau menteri meletakkan jawatan, ke mana agaknya dia nak bawa objektif dan rakyat di negara ini? Itu di peringkat persekutuan. Sudah pastilah kita dapat melihat kegagalan yang berlaku dalam era amdab mentadbir dan mengurus negara kita. Isu-isu agama yang terbaru kita terkejut apabila diletakkan pemantau yang berada untuk melihat berkaitan pengurusan agama kita di negeri sembilan. Ada wakil daripada orang bukan Islam. Kita tak sedih ke? Kita tak terasa ke? Tak sensitif ke? Sehingga meletakkan Islam dipantau oleh orang bukan Islam di manakah maruah sebagai orang Islam oleh itu saya mengharapkan supaya rakyat Terengganu terus teguh terus bertahan dan memberikan keyakinan kepada pentadbiran khususnya perikatan nasional di negeri Terengganu walaupun di luar sana berbagai suara-suara sinis daripada musuh tetapi rakyat negeri Terengganu lebih memahami apakah sebenarnya yang berlaku di negeri Terengganu. InsyaAllah. Dan saya juga dapat mendengar suara-suara orang bukan Islam yang duduk di luar daripada Terengganu. Mereka memuji sebenarnya. Di negeri Terengganu, mereka duduk bersama dengan warga Melayu yang boleh hidup sebagai adik-beradik. Mereka bercerita di luar sana. Tetapi mungkin juga suara-suara ini tidaklah meluas dan tidak terus dapat kepada semua warga Malaysia ini. Maka berbagai isu ini sebenarnya perlu dibuktikan dengan keyakinan daripada warga Terengganu sendiri. Jadi saya di sini segadar untuk memberikan sedikit berita daripada luar. Kalau kita tahu bahawa kerajaan khususnya kerajaan Pahang yang dikendalikan oleh Amdab berusaha keras sekarang. Mereka berusaha dengan peruntukan yang ada untuk mendekati seluruh peringkat rakyat. Walau bagaimanapun kita kena ingat bahawa hati rakyat akan digerakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa bersama-sama dan terus berdoa. Moga-moga segala kebenaran akan dizahirkan dan seluruh rakyat di negara ini akan memilih kebenaran khususnya memilih dan memberi peluang kepada Perikatan Nasional bukan saja untuk mempertahankan negeri Terengganu, merampas negeri Pahang, seterusnya mempertahankan juga negeri-negeri empat -negeri, buah negeri SG4 dan kita melebarkan sayap kita ke Selangor, Negeri Sembilan dan juga Pahang dan negeri-negeri yang lain untuk himpunan kita ini. Kenapa kita sebut sebagai himpunan? Kita tahu bahawa himpunan yang ramai ini sebagai bukti kekuatan jamaah. Kenapa kita berhimpun? Kerana kita tahu dengan jamaah kita ada kekuatan. Kita tak boleh melaksanakan kerja-kerja ini sendirian. Kerja-kerja untuk melebarkan Islam kerja-kerja dakwah ini tidak dapat dilaksanakan sendirian melainkan semuanya berperanan. Saya nak menyebutkan bahawa setiap orang daripada kita warga Terengganu mesti berperanan untuk mempertahankan kemenangan. Pertama, saya nak sebutkan peranan anak muda. Anak muda adalah sebagai tenaga perubahan. Ada orang muda di sini? Tak ada ni. Ada? Okey insyaallah anda bertanggungjawab untuk membuat perubahan dalam minda masyarakat yang masih lagi di tahap lama dan anda juga sebagai bukti menunjukkan bahawa Islam adalah kemajuan. Seterusnya saya juga nak mengingatkan bagi warga wanita wanita adalah sebagai tulang belakang kepada masyarakat Wanita nampak lemah. Wanita tak kuat macam orang lelaki. Kalau kita suruh angkat peti ais kat tepi tu. Wanita tak boleh nak angkat. Dia hanya seret di tepi. Tetapi kalau lelaki dia kuat. Walau bagaimanapun ingat. Wanita sebagai tulang belakang dalam kehidupan kita. Wanita sebagai pelengkap dalam rumah tangga tanpa wanita kalau tak ada tulang belakang semua akan terbaring sahaja sebab itu peranan wanita ini bukan saja sebagai pelengkap dalam rumah tangga wanita juga sebagai pemimpin untuk masyarakat pemimpin dalam negara pemimpin dalam komuniti saya sebutkan wanita sebagai aset orang-orang muda khususnya wanita adalah aset yang sangat mahal harganya untuk meneruskan perjuangan ini. Maka teruskanlah perjuangan ini dengan benar-benar faham dan mengetahui peranan masing-masing. Terusnya saya juga nak menjelaskan peranan orang lama. Itu tak boleh sebut orang tua. Kita hormat orang lama. Orang lama ni kita sebut sebagai warga emas. Warga emas mahal harga emas ni. Kenapa kita kata mahal warga emas? Kerana warga emas dia memiliki pengalaman yang tidak pernah ditempuh oleh orang muda hari ini. Maka kita hargai mereka. Kita kongsi pengalaman dan kemahiran mereka. Mereka ada kebolehan tersendiri. Maka kita mengharapkan doa mereka, komitmen mereka untuk terus bersama dengan kita kerana mereka ini adalah golongan yang bijaksana bukan bijak sini ulama sebagai petunjuk untuk membimbing kita ke jalan kebenaran insyaallah parti kita kepimpinan ulama insyaallah setakat ini tidak ada satu pun program-program yang bercanggah dengan syariat Islam kerana kita parti kita berteraskan kepada syariat dan juga Islam insya-Allah. Seterusnya yang kita sangat hargai adalah kepimpinan. Yang kita anggap dia adalah sebagai nakhoda perjuangan ini. Tanpa kepimpinan yang bijak, tanpa kepimpinan yang berilmu, tanpa kepimpinan yang bertakwa, setiap organisasi akan lumpuh dan lemah. Maka dalam perhimpunan ini Marilah kita bersama-sama menjalankan peranan masing-masing. Jangan hanya jadi pemerhati. Jangan hanya melihat dari jauh. Turunlah ke medan sebagai pemain dan juga petugas parti yang ikhlas. Mari kita sediakan diri kita untuk sama-sama membuat pelaburan, memberikan sumbangan kepada jamaah ini. Kita tidak mahu menjadi orang yang menyesal besok di akhirat kerana kita hanya memerhati, melihat, mendengar berita tanpa memberi sebarang sumbangan. Mari kita berazam membina kekuatan pribadi masing-masing kerana kekuatan setiap ahli dalam parti akan memberikan impak kepada kekuatan jemaah. Jadi saya kira sekadar itu, tahniah saya ucapkan kepada seluruh yang terlibat juga kepada seluruh yang datang semua yang datang pada hari ini kepada kepimpinan, kepada tuan rumah. Semoga apa yang kita lakukan diterima sebagai ibadah. Siru ala barakatillah. Takbir. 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 Takbir.